Besar lagi. Hati mati, jadi cair lagi lah. Besar yang pada, oh tertolong lagi, jadi cukup lah. Besar yang pada itu pada, pada sebab apa lah? Nah, pas, pas. Bas? Bas, pas aja per. Bawa tak? Nah. Hormat nak? Bas poter? Utte paju? Hai, hai. Ikan je. Cia. Apa macam tu? Pasir hoya poter. Hey.